Hi YouTube, saya Sean daripada Blaster Mania. Alright, hari ini ada pengumuman. So, pengumumannya apa? Anda boleh datang kepada community dan anda lihat ni yang baru kita announce 3 jam sebelum ini. So, MST Combat Master 2011. So, ada yang ketinggalan sebelum ni? Inilah soalan dia. Sebab sebelum ni kita ada buat pre-order untuk 1-2-3 batch, total around dalam 150 unit lah. So masih ada lagi yang bertanyakan kepada Sean sama ada MST ni masih ada lagi ke tidak. Sebenarnya dah tak ada, tetapi berikutan ada yang tanya, so kita try buka lagi pre-order untuk 50 unit sahaja, 50 unit lah. So harga dia sekitar 1000 ke 1200. Sebenarnya memang dah ada harga dah. Kalau anda berminat, so anda datang kepada link ataupun kepada website kami. Link nanti saya akan letakkan di bawah sini ataupun di komen sini. So ini dia website kami. Di website anda perlu datang kepada pre-order. Sebab ni pre-order kan? Pre-order, dan inilah di petak pertama. So nama dia pre-order slot lah. So RM1 MST Combat Master PO slot. Ini bukan harga MST ni ya. Perlu difahamkan betul-betul lah. Bukan harga dia ya, RM1 ni. Ini adalah PO slot. Artinya seperti sebelum ini kita letak RM30 lah ke RM50. Lupalah. Kali ini RM1 saja. Artinya anda letak sahaja RM1. Anda perlu bayarlah RM1 saja untuk PO ataupun untuk booking lah slot yang ni. Dan sini semua ada 50 unit lah. Tak banyak lah, 50 sahaja. Okay, so kena baca-baca sikit apa dia punya term and condition di sini lah. Okay, yang pertama, open untuk Peninsular Malaysia dan Sabah Bahaya. Yang sebetul-betulnya memang untuk Semenanjung dan Sabah sahaja. Tetapi katakan kalau anda daripada Sarawak dan berminat nak beli, time anda nak beli tu, anda letaklah alamat palsu. Alamat palsu selain daripada Sarawak, semua boleh. Artinya Labuan memang tak boleh lah. Artinya anda nak booking tu, anda boleh letak alamat lain. Google je mana-mana, KL ke mana-mana saja. Selepas anda dah letak PO slot ni RM1 dah bayar, lepas tu anda PM kepada Sean, WhatsApp kepada Sean lah. Kata you punya order number tu apa, you daripada Sarawak. So saya kena tengok berapa banyak order daripada Sarawak. Kalau kurang, memang sorry, saya tak dapat nak buat. Tetapi katakan kalau adalah dalam 10 unit ke 15 unit ke, so memang boleh. Saya try arrange satu batch 10 ke 15 unit ke sana. Lepas tu saya try lah cari jalan macam mana buat. Tapi kalau kurang daripada 10 macam tu, tak adalah, sorry to say lah. Okay, ini apa yang saya boleh buat lah. Kalau memang tak banyak, memang sorry lah. Sepatutnya memang tak dapat, tapi saya try buat saja. So anda buatlah alamat palsu lah, alamat palsu yang bukan daripada Sarawak. Kalau anda letak alamat Sarawak, memang tak lepas lah untuk order. Sebab website saya memang dah set alamat ataupun postcode Sarawak memang tak dapat nak masuk. So anda pilih negeri lain punya, Google saja. Okay, so this is a pre-order slot and not the product itself. So RM1 ni adalah PO slot saja, artinya booking slot. So bukan produk ni RM1 lah. Dengar baik-baik lah. Alright, this PO slot is reserved the unit in advance. So PO slot ni akan jalan selama 2 minggu, iaitu pada start pada sekarang 21 hari bulan sampai ke 31 hari bulan. 2 minggu lah tu. Tak sampai 2 minggu, tapi arah-arah macam tu lah, minggu ni dan minggu depan. Okay, so pastikan anda order lah kalau anda minat ya. 50 unit
dan akhir pada 31 Oktober lah, Oktober. Sekarang Oktober kan? Oktober ke? After Oktober. Okay, full waiting period to get this item shipped after payment. Selepas 31 hari bulan, kita tutup sini kan, 31 hari bulan 10. So, dah tutup, kalau cukup 50, kita akan minta lah anda bayar. So, payment nantilah kat bawah ada cerita. So, berapa lama yang diperlukan? Katakan kita tutup pada 31 hari bulan Oktober. So, anda perlukan masa sebulan. Sebulan lagi. Artinya, start daripada 31, anda perlu tunggu sebulan. Artinya, akhir bulan November ataupun itu paling awal. Kalau lewat, maybe Disember lah. Awal bulan Disember. Akhir bulan November ataupun awal bulan Disember, anda akan dapat. Tak adalah selama macam sebelum ini. Okay? So, this batch only consists of 50 units. So, 50 units saja, tak banyak. 50 unit sahaja. Mana yang ketinggalan sebelum ni, baik anda buat PO cepat-cepat dan pastikan anda mempunyai budget yang cukup. Jangan dah sampai 31 nanti anda kata tak dapat lah nak bayar ni, harga dia total full payment tu berapa. So jangan macam tu. Kalau anda ada extra, ada budget, baru anda buat PO slot ni. Kalau tak, bagi peluang pada orang lain. Okay, so set ini akan dijual pada RM1,100. Artinya harga asal dia RM1,100. Okay. Dan memang set ini seperti yang kita buat juga, memang sudah ada metal slide kit. Artinya part atas ni memang metal. So yang bahagian ini sahaja yang nylon. Yang ini pun metal. Dalam pun banyak-banyak metal. Dan ini bukan apa, airsoft, bukan BB gun. Dengar baik-baik, ini bukan airsoft, ini bukan BB gun. Ini adalah gel blaster yang menggunakan gel bore 7-8mm. Bukan apa, BB gun ke, no. Semua bukan. Kalau tak faham, tengoklah kita punya apa review. Dah banyak-banyak dah review saya buat. Okay. Once the pre-order slot end, we will announce, we will make announcement to home already paid for PO, pray for right. Okay. Artinya, selepas PO slot ni tamat, ataupun sebaik sahaja kita dah capai 50 unit, walaupun tak sampai lagi 31 hari bulan, katakan kalau esok saja dah terus dapat 50 orang PO, so kita akan minta anda untuk buat bayaran penuh. Full payment, artinya RM1,100. Pastikan anda mempunyai extra duit di poket sebelum anda buat PO yang ni. Kalau tak, jangan buat. Kalau tidak, nanti kita minta payment, anda tertangguh-tangguh, so tidak adil lah kepada orang lain yang memang dah bayar. Okay? Faham lah? Okay, so di sini bermaksud kalau pre-order ni dalam 2 minggu, dalam 2 minggu lah, contoh macam ni lah, dalam orang-orang 2 minggu lah, 21 hari bulan ke 31 hari bulan, 2 minggu ni, kita tak dapat nak capai 50 unit. Artinya kita dah buka PO ni sampai lah 31 hari bulan ni, tak sampai 50 unit. So, itu bergantung kepada berapa unit yang dah di PO. Artinya dah di PO lah. Kalau tak banyak sangat, so, sorry ya. Projek akan cancel. Kalau tak banyak, projek akan cancel. Kalau contohlah ada dalam 30 unit ke ataupun 30 lebih unit ke, so boleh je. Saya boleh kautimkan yang balance. Kalau kurang sangat, so memang akan cancel. Dan kalau cancel, RM1 yang anda buat ni macam mana? PO slot ni RM1 yang anda booking ni macam mana? Okay, RM1 tu anggaplah belanja Sean untuk minum kopi ya. Katakan kalau ada 10 orang je, RM10 je pun. Seorang RM1 kan. Okay, anggaplah belanja Sean minum kopi ya. Tak ada refund-refund untuk RM1 ni ya. So, dengar baik-baik ya. Tak ada refund-refund untuk RM1 ini kalau projek ini cancel ya. Perlu ingat ya. Okay. So, pastikan anda bagi tahulah kawan-kawan anda yang berminat untuk mendapatkan MST Combat Master 2011 lah nama dia. Okay, yang ini supaya projek ni dapatlah berjalan. So, kita cuma buka 50 unit sahaja ya. Jangan ketinggalan. Kalau dah ketinggalan lagi dengan keadaan China sekarang, memang susah benar lah nak dapatkan ya. Okay, so peluang saya dah bagi, saya dah buka
Anda yang selalu tertanya-tanya ni, macam dah merayu-rayu, menangis-nangis, kata aduh kenapa dah tak ada lagi. Sekaranglah peluang anda. Kalau anda terlepas peluang lagi kali ini, so sorry to say lah, saya tak dapat nak buat apalah. Okay, so pastikan anda buat order sekarang untuk PO slot ni. So selepas cukup saja 50 tu, walaupun tak sampai lagi tarikh ni, saya akan minta full payment lah. Full payment right away. Pastikan anda berbudget. Artinya ada extra dalam poket tu, baru anda order lah. Jangan pula dah cukup 50, saya minta payment, anda kata oh kena tunggu lagi seminggu, kena tunggu lagi sampai awal apa bulan baru boleh sebab belum gaji. Jangan. Kalau macam tu, anda akan menangguhkan orang yang buat bayaran terus. So harap anda faham lah, kena adil lah kepada orang yang dah bayar tu. So pastikan anda berbudget, ada extra, baru anda buat PO slot ni. Kalau tak, jangan ya. Okay, saya rasa video sampai di sini saja. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Saya Sean daripada Blastermania dan kita jumpa lagi. Bye-bye.